building sebagai mereka bentuk landscape. Okay, yang terakhir ialah memastikan ruang yang dibina mengikut spesifikasi gerak kerja dan mengikut jadual perancangan. Awak salin tak? Dah habis salin? Dah. Okay, kita teruskan dengan ciri-ciri seorang mereka landscape. Jadi awak rasa ciri-ciri ni penting tak untuk menjadi seorang mereka landscape? Penting. Kenapa? Kenapa ini penting? Kalau tak
pemenang dan horticulture